Hello, okay, mungkin you all dah tengok video viral pasal Green Needle dan Brainstorm. Kalau dah pun, please teruskan tengok video ini sebab di penghujung saya ada pendedahan tergempak. Expectation dah tinggi kan? Bagus. Okay, anyway, game dia simple saja. You pilih Green Needle ataupun Brainstorm. Okay, dan saya akan main bunyi dan bunyi itu akan sama dengan apa yang you pilih. Sama ada Green Needle ataupun Brainstorm. Okay, dah pilih ya? Okay, main bunyi. Kena kan? Kena, okay. Ini bukan magic ya? Okay, dan ini bukan macam nasib baik. Sebab kita boleh ulang kali kedua. Okay, round 2. Pilih. Boleh tukar pilihan ataupun benda yang sama. Green Needle ataupun Brainstorm. Okay? Dah pilih ya? Okay, main bunyi. Terkejut tak? Okay? Okay, kita buat kali ketiga sebab saintifik kan? Saintifik kena buat tiga kali sebab paras meniskus dan sebagainya. Okay? Round 3. Pilih. Dah? Okay? Puas hati ya? Alright. Main bunyi. Keduduk. Okay. Sebenarnya, bunyi dia sama. Audio file dia sama. Tapi kita dengar benda lain sebab otak kita dah pilih nak dengar apa. Now, time untuk pendedahan tergempak. Mungkin inilah bukti yang diperlukan oleh VIP-VIP kita sebab Kementerian Kesihatan cakap kalau balik dari luar negara, kena kuarantin 14 hari. Tapi apa yang diorang dengar adalah kalau you VIP, tak payah. Teruskan je. No problem. Kan? Okay. That means, diorang tak salah lah. Diorang tak salah. Okay. Kita try lagi sekali. Dah lah. Green Needle ataupun Brainstorm. Dah? Okay, main bunyi. Kena lagi. Ni 100% punya. Tak boleh fail. Okay, sebenarnya video dah habis. Tapi kita boleh teruskan main lah. Sebab saya kena buat sampai 3 minit. Yang faham-faham lah. Okay, pilih-pilih. Green Needle atau Brainstorm. Ha? Main bunyi. Ha? Cuba lagi ya. Okay, panggil lah. Panggil mak ke bapa, saudara, mara. Sekali. Okay. Green Needle atau Brainstorm. Nah, okay. Dah apa? 7-7-0 lah. Okay, try lagi ya. Okay. Green Needle atau Brainstorm. Dah? Main bunyi. Gila oh. Okay, dah. Okay, last. Green Needle atau Brainstorm. Buatlah kerja yang lebih berfaedah.